Kena. Kena. Okay, assalamualaikum. Ini belok kebun pisang nombor 6 ah. Nombor 6. Ni kita tengah duk buka guni baja ni. Payah hal blok ah. Okey, ha ni masuk-masuk kebun ni ada pokok pisang yang terbalik. Oh, manjai mak. Yang terbalik pula ada buah pula. Ah, jom kita pergi tengok. Kita tengok dulu waktu tu. Kok. Oh, ni tak ada kameraman, senanglah kerja. Pisang yang terbalik. Dia rekam-rekam buah dia. Ini ujung tu dah satu. Ini kuat lah, ini kuat kemarin. Oh, okey ya. Dia jadi ni sebab kemarin tengah hari masuk kok. Kita terbalik pun. Oh, yang ni nak kena balik. Buat nak kena balik, nak kena balik. Oh, yang ni tak kena buang ni. Terbang ni dek tu. Pisang yang terbalik. Satu. Ni buah. Buah tak ada nak tongkat lah. Dah terbalik. Okay. Tengok pokok lain mak. Lain. Kebun sebelah sana lah yang banyak lagi nak kena bahan dia bisa arit tu sana tu. Dikin. Dia elok balik. Pokok yang kedua. Dia rekut. Pokok yang kedua. Lagi. Ada lagi. Oh tu sana tak potong jantung ni.
potong ni. Potong lagi, situ pun tak potong lagi. Oh, banyak pokok tak potong lagi macam tu. Ano, itu nak balik. Ini dia kena pasti tiga pokok pisang nak balik. Ini kita tebang lah. Ini baru ni. Baru turun ni. Mana ni? Tu. Nampak balik tu. Oh, mana? Nak kena potong lagi buah. Okey. Tiga pokok pisang. Empat pokok pisang yang terbalik. Untuk kejadian angin kemarin. Kemarin main pokok lah. Main kebun. Tak terbalik ni. Pagi ni main terbalik. Ni dia nak pokok betik pun terbalik. Pokok betik pun terbalik. Pokok betik terbalik. Ui ni dek. Ni tak abang ni nak potong ni. Pisang lagi kena masuk dulu ni. Ya, pokok betik dah balik ni. Ya, mai. Pokok betik dengan buah berlemak. Buah lebat pun terbalik. Buah. Apa nak buah? Habis. Tuh, luruh habis buah. Mana? Nah, ini kita ada cameraman ni, dua orang. Ini tak, kita sorang-sorang ambil kebun. Nah, ni pun nak ikut. Dia tepi rondo belah sana tak? Dua pokok tu boleh ambil dah. Boleh lah tu. Kembali. Hujan. Minggu hujan. Tengok rumput naik punya banyak. Tak boleh nak meracun. Ini buah mu kecil-kecil. Oh, sana tak buah. Kita tengok yang terbalik di tempat pokok pisang. Angin kuat. Macam ni lah. Bertani. Risiko bertani. Oh, ni cantik kan. Oh, ni tak kembang je. Tak kembang elok je. Nah, ni tak balut. Oh, ni boleh potong lah. Ni pokok kecil-kecil. Dia tak boleh nak siat. Oh, yang ni. Oh, boleh ni. Ada hitam. Oh, dia cekang ni. Patah juga. Patah juga. Okey, kawan-kawan. Hari ni vlog nombor berapa adik ni? 6 ah. Nombor 6 adik tengok sini ah. Menali. Ni vlog nombor 6 pokok pisang dan pokok betik terbalik. Okey. Jangan lupa like, share dan subscribe. Kita nak pergi sambung kerja nak balut buah-buah pisang yang tak terbalut ke ni. Okey. Assalamualaikum. Zas.